telinga sebelah sini tertutup. Okey, saya akan lama tak buat live, kita nyanyi je. Saya suka lagu ni, saya nak try nyanyi. Saya dah praktis dah tadi, tak tahu macam mana rupanya. So much.
life I'd love to live, and the sky is burning steel. When I watch you look at me, I think I could find a way to stand for every beat and forsake the sunlit ground and give up this fear within of what would happen if they ever knew how in love with you. 'Cause I surrender everything to feel the chance to live again. I wish to you how you can feel it too. We'll make it through a thousand dreams I still believe. I meant you gave them all to me. I hold you. Lagu-lagu zaman sekolah kita nak. Lagu Anji tu saya tak tahu. Lagu Anji. Ya, lagu Anji macam lagu. Macam mana lagu tu yang Syamil nyanyi tu? Sekejap. Lagu Anji. Tak lagu ni lah. Tu lagu apa tu malam? Bintang terlihat terang. Oh, lagu tu ni. Terima kasih. Kembali pula. Kangen band. Itu lagu zaman sekolah tu bang. Ah betul. Alhamdulillah. Salon mana ni? Ni salon MKJ Salon di Danau Kota sebelah Malis Corner. Asal dah tak ada bang. Oh, dia tak ada kot.
So lagu ni help untuk mereka yang tengah putus cinta. Alamak, ada orang cakap okey ya? Ada orang cakap okey. Kembali pulang tu kan? Tu yang macam memang tak lah, dah gerak dah apa kan? Dah gerak dah tu. Dah gerak buat apa nak datang balik kan? Alamak. Janganlah emosional. Janganlah emosional. Janganlah emosional.
dengarlah lagu ini daripada saya.
Okay, mungkin yang ni lagu yang terakhir lah saya buat untuk live ni ya. Susah betul nak type. Penghujung rindu. Oh, dah nampak nanti rambut macam color. Tunggu pasal dia. Tak apa, boleh. Dan tutup dia. Dengar eh, dengar eh. Pojo rindu. Hello, hello everyone. Apa khabar? Bila kekasih malam.
Siamo un attimo, pareva la magna, ma siamo mi sa cantità. Il gatto traslupa, para supa. Mencari mimpi, siang mencari mimpi, tersingkap seribu makna, terucap seribu kata, terkumpaslah rahasia. Sekian lama bye.